Pergilah jenguk Mama you. Tiap-tiap hari Datin tanya pasal you tau. You tak kesian ke kat Mama you? I tak sangka Mama you sakit busuk macam tu. I tahu I pun bukan baik sangat tapi... Tapi I tak adalah sampai nak membunuh. Kita rasa kita dah kenal orang tua. Tapi sebenarnya tak. Tak semestinya dah lama kita kenal. Kita kenal hati dan perasaan dia, kan? Entahlah, I tak mampu nak tengok muka dia. Nisa, you kena maafkan dia. You kena bagi Mama you peluang untuk berubah. I tak ada siapa-siapa, Fauzi. Syarikat ini dah bankrupt. Mama nak kena lelong, I takut, you tahu tak? Tak apa. I kan ada. I janji. I tak akan biarkan you hidup susah. Lagipun tu amanah arah Datuk kat I. Sabar, okey? Kejap. Buat apa kat sini? Masuklah, aku ada kejutan untuk kau. Jom, jom, jom masuk. Macam ni yang ditawar api ni? Lawa. Dia lah bagi kat cikgu, suruh datang selalu Mama. Pada Hasab, klien ada masalah rambut. Ya ke? Cahaya. Yes. Saya nak buat apa? Ada bonding. Aku pergi tukar shampoo lah kot, kan? Something yang tak melekit sangat kau kot. Hai. Hai. Adik minat lukis, ya? Adik memang minat lukis, kan? Uncle pun sama juga. Uncle suka lukis juga. Boleh? Arisa? Hei. Maafkan abang, Arisa. Abang paksa bawa Rahim datang sini. Kau ada risau kata Arisa tak nak jumpa dia? Abang tak tahan tengok dia. Tak tahan tengok dia menderita, Arisa. So? Abang rasa dengan Arisa tak? Apa-apa pun sama, tak boleh percaya lah. Apa? Tak payah nak terperanjat sangatlah. Yalah depan awak ni Arisa. Awak pergi mana selama ni awak? Awak tahu tak saya cari awak berada tempat awak? Awak tahu tak saya rindukan awak? Saya rindukan awak separuh gila tu tak? Baguslah. Baru separuh gila saya ni dah gila dah. Sampai masuk mental hospital okey ke? Saya tahu salah saya. Saya tahu silap saya awak. Silap saya sebab saya dengar cakap bonda, saya dengar cakap Suraya. Tapi tolong maafkan saya awak. Awak senang lenang ni. Nak minta maaf. Kau main lagi awak? Yalah awak senang lenang dengan bonda awak dengan Tengku Suraya. Saya ni 7 tahun anak beranak ada awak kisah? Tak ada. Tak ada siapa peduli pula. Nenek awak eh? Yalah anak saya. Kenapa? Siapa ayah dia? Baik nak pandang sangatlah dia bukan bapa budak ni. Tapi dialah yang jaga kita orang, bagi makan semua. Bapa dia tak tahu pergi manalah. Ni anak saya ya. Satu benda jelah saya boleh cakap. 7 tahun
bapak dia tak ada dengan dia. Dan saya pun rasa baik saya simpanlah dia ni sebab kalau saya bagi tahu pun tak ada siapa peduli. Yalah. Bapak dia pun dah kahwin orang lain kan? Sibuk dengan Teguh Suraya, isteri baru. Betul tak? Saya tak kahwin dengan Teguh Suraya pun. Saya tak kahwin dengan dia sebab saya tak nak lupakan awak. Tak kisahlah semua. Tolong maafkan saya, awak. Tolong maafkan. Keluarlah, tolong keluarlah. Tolong maafkan saya dulu, awak. Oh, jangan tunjuk muka lagi dengan saya dengan budak. Tolong keluar. Abang, tolong keluar. Tolong awak. Harisah, Harisah. Abang bawa dia datang sini, abang bawa dia keluar sekarang. Muzik, tolong Harisah, saya minta maaf, bawa. Ozi, Ozi tolong. Tak apalah, tak apalah. Tolong lah, bagi aku pergi sekejap. Tak apa, lain kali kita datang balik. Lain kali kita datang balik, alright? Harisah. Jom. Tadi itu siapa? Dia adalah Papa Raimu. Ryan. Ryan. Risa mana sayang? Mana dia? Bunda dah jumpa dia. Kita nak balik ke? Harisah, tak maafkan Ryan, Bunda. Ryan ini dah tak ada makna dalam hidup dia lagi. Ini semua salah Bunda. Ryan, tolonglah. Bunda nak jumpa dengan Harisah. Bunda nak minta maaf dengan dia. Bunda nak ceritakan segala-galanya pada dia. Ryan tak bersalah pun. Tolonglah. Masalahnya sekarang ni Harisah tak nak jumpa Ryan dah. Dia tak nak datang rumah ni pun. Dia tak boleh lupa apa yang Bunda dan Suraya dah buat pada dia dulu. Ryan. Jomlah kita jumpa Harisah. Dia tak tahu kan Ryan dah sakit. Ha? Bunda nak bagi tahu dia. Bunda nak minta maaf dengan dia. Tolonglah Ryan. Kita jumpa Harisah. Ya? Awak dah apa nak jumpa ni? Macam ni. Papa Ayu dah tak ada. Mama Ayu kat dalam penjara. Orang gaji dah tak ada. Rumah nak kena lelong. So? I nak jaga you. You nak kucing ke you nak bela? Bukan macam tu, Alisa. I nak jaga you untuk selama-lamanya. I nak kahwin dengan you. Eh, nak pergi mana ni? Lah, kata nak kahwin. Kita kena plan dulu, baru boleh kahwin. Tak payah, kita kahwin kawan. Just jom. Cepatlah. Sudahlah, Tengku. Saya ni kalau difikir balik, 7 tahun Tengku saya menderita dengan anak saya. Tak payahlah Tengku nak pujuk-pujuk saya. Dah cukup-cukuplah Tengku buat saya dekat rumah Tengku dulu. Tengku ingat sendirilah. Takkan saya nak lupakan macam tu je? Eloklah saya ada kedai salon saya yang kecil ni. Dah cukup sara saya dengan anak saya. Saya tak payah susahkan orang lain dah termasuk Tengku. Terima kasih.
Ibu dah tahu Ibu salah. Ibu dah minta maaf, Alisa. Ibu dah minta maaf. Kalau Alisa tak nak maafkan Bunda, maafkan Ryan. Dia tak salah, Alisa. Dia tak tahu apa-apa pun. Tolonglah, Alisa. Kesiankan Ryan. Dia dah cukup menderita dengan sakit leukemia itu. Tolonglah Risa, ya. Penyakit itu macam-macam lagi boleh kalau nak ubat. Dah kata mak kan, anak sendiri sakit. Dia tak nak buat kemoterapi. Sebab dia tahu dia takkan hidup lama. Risa sajalah yang boleh dibuat kuat semangat untuk dia terus hidup. Baliklah, sayang. Tuhan tu maha adil, kan, Tengku? Kalau tak nak fikir Ryan, fikirlah pasal Raimi. Dia pun perlukan papa dia. Risa, Bunda balik dulu, ya. Oh ya, saya ada berita baik bahawa tulang sumsum Raimi sesuai untuk Ryan. Jadi saya mintalah pembedahan itu dijalan dengan segera. Memandangkan Ryan sekarang dalam kritikal. Saya tak nak. Apa saya tak nak? Sebab saya tak nak bahayakan nyawa Raimi. Mama,
Aimi nak tolong Papa. Saya bagi belah pihak bonda dan juga Suraya, termasuk saya sendiri, saya nak minta maaf dengan awak. Atas selama 6 tahun sebelum ni, saya banyak lukakan hati awak, saya banyak sakitkan hati awak. Saya minta maaf sangat-sangat dengan awak. Saya tak sangka langsung kita dipertemukan dalam keadaan saya macam ni. Tak apa. Saya sebenarnya dah lama dah maafkan awak. InsyaAllah semuanya akan selamat. Jangan risau. Awak. Katakanlah kalau pembedahan ini tak percaya, saya nak awak janji dengan saya awak tolong jaga Remy baik-baik, ya. Tolong janji dengan saya. Dahlah, tak payahlah cakap macam tu. Jangan risau. Okey, awak akan okey. Bawa Mini. Awak baca. Lebih tenang nanti. Terima kasih. Alhamdulillah, Ryan dah selamat menjalani pembedahan. Okey, anak saya. Remy pun selamat. Buat sementara waktu ni, Ryan juga Remy ditempatkan di bilik ICU. Lepas ni kamu boleh melawat. Siaplah, Bunda. Ya. Have to go. Jumpa nanti. Salam. Jumpa. Duduk rumah baik-baik. Boleh. Taklah. Baik dah. Pas info. Thank you. Nak follow? Eh, you little man. You wait here with big woman. Me and your mother want to go shopping-shopping, ya? Eh, nanti nak apa-apa. Message je lah. Okay? Bismillah. Bye. Bye-bye tau. Ya, ya. Awak? Ha? Saya confused sebenarnya ni. Kenapa? Awak cakap tadi nak pergi makan ni, buat apa atas bukit ni? Oh,
Sebab awak ingat tak? Awak ada cerita kat saya masa tu saya nak... Itulah kan? Nak terjun masa tu. Awak ada kata ada kawan nak terjun Gunung Kinabalu. Awak tak cerita lagi ending dia. Saya nak tahu. Okey. Okey. Sebenarnya, kawan saya tu tak terjun pun. Dia menyorok kat belakang batu tu je. Dia duduk diam-diam, dia fikir. Dia bangun balik. Dan sekarang ni, dia dah happy. Ada family, ada anak. Dia happy sangat-sangat. Ya. Oh, alhamdulillah. Baguslah. Awak memang tak dapat tangkap. Awak ni memang blur, kan? Sayang, orang yang saya cakap, orang yang saya cerita, yang saya gambarkan dalam cerita saya tu adalah awak. Awak tahu tak? Saya cakap macam tu sebab saya tak nak awak terjun, tak nak awak fikir mengarut-ngarut macam tu. Si sekarang ni bila saya dah nasihat semua tu, tengok apa jadi pada awak. Awak ada seorang suami yang baik, awak ada seorang anak yang sangat-sangat bagus, sangat-sangat baik dan family yang bahagia. Ha. Buat penat saya jelah saya fikir selama 6 tahun awak. 6 tahun saya fikir rupanya diri saya sendiri. Sekejap, awak cakap tadi apa saya dapat? Yalah, saya dapat kawan orang gila. Thanks to you. Awak dapat saya, kan? Sayang. Agak-agak berapa lama lagi kita nak duduk kat sini? Pak, kita nak ziarah kubur siapa, Papa? Kita nak jumpa Datuk. Atuk Remy. Alhamdulillah. Semua permintaan Papa Raya dah berjaya tunaikan. Semuanya dah selesai, Papa. Saya balik dulu, ya. Jom. Kau pergi.